Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Salam Ibu Pertiwiku, salam Sarawakku sayang. Dan terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada penonton-penonton yang bersama dengan kami. Di mana jua anda berada? Dan untuk siri kali ini, kita bawakan kepada anda tajuk yang kedua bagi episod yang ketiga pada kali ini, iaitu berkisar tentang penentangan oleh Anti Serahan 1946. Untuk topik ini, Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak menampilkan kepada anda seorang sejarawan muda, Encik Samsul bin Mosidi Bujang. Serba sedikit mengenai Encik Samsul bin Mosidi Bujang. Dilahirkan pada tahun 1982 di Kuching, Sarawak. Sekarang ini berkhidmat di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak sebagai penolong pengarah sejak tahun 2014. Dan beliau juga merupakan seorang sarjana dari University Malaysia Sarawak UNIMAS yang telah membuat kajian yang bertajuk Hikayat Datuk Merpati dalam Pensejarahan Melayu Sarawak. Selain itu, Encik Samsul juga aktif dalam kegiatan-kegiatan badan bukan kerajaan dan juga kemasyarakatan. Antaranya menjadi ahli Majlis Kerja Tertinggi Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak sejak tahun 2014. Dan juga beliau menjadi Setiausaha Agung Ikatan Graduan Melayu Sarawak sejak tahun 2010. Tanpa melengahkan masa, dipersilakan panelis kita yang seterusnya untuk menyampaikan syarahan, Encik Samsul bin Mosidi Bujang. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para penonton yang dimuliakan. Okey, pada hari ini saya akan membentangkan saya akan bercerita tentang penentangan oleh Anti Serahan yang berlaku pada tahun 1946 hingga 1950. Seperti yang kita maklumi bahawa Sarawak telah dijajah pada mulanya oleh James Brooke yang datang ke Sarawak pada tahun 1839 dan seterusnya beliau dilantik sebagai gubernur pada tahun 1841 oleh Raja Muda Hashim. Tarikh sebenar pelantikan beliau adalah pada 24 September 1841. Seterusnya beliau berasa tidak puas dengan pelantikan sebagai gubernur dan akhirnya beliau berlayar ke Brunei untuk mendapat jawatan raja dan dikenali sebagai Raja Sarawak pada 1 Ogos 1842 oleh Sultan Omar Ali Saifuddin II di Bandar Brunei. Rentetan daripada itu, sejarah Sarawak telah melalui zaman penjajahan yang bermula pada tahun 1841 sehinggalah kepada tahun 1963. Bermula daripada James Brooke pada tahun 1841 hingga 1869 dan seterusnya beliau memberikan tanah jajahannya tersebut kepada Sir Charles Brooke pada tahun 1869 sehingga beliau menghembuskan nafasnya yang terakhir dan menyerahkan Sarawak kepada anak beliau yang dinamakan sebagai Sir Vernon Brooke pada tahun 1917 dan seterusnya pada tahun 1941 Sarawak telah jatuh ke tangan Jepun dan pemerintahan Sarawak disatukan bersama dengan negeri-negeri di Borneo dan diuruskan di bawah pentadbiran Jepun di Labuan. Dan pada tahun 1946 ataupun pada 1 Julai 1946 Sarawak diserahkan kepada Pejabat Tanah Jajahan di United Kingdom dan diperintah terus oleh Crown Raja British pada ketika itu. Okey, saya teruskan. Pada tahun 1941, kerajaan Brooke
bakal mendapat seorang penasihat British. Malangnya sebelum penasihat tersebut sampai, Jepun menawan Kuching pada Disember 1941. Pada masa perang, pejabat tanah jajahan mendesak Weinebrook untuk memberikan kuasa yang lebih luas kepada British untuk mentadbir, namun ditolak oleh Weinebrook. Desakan demi desakan dibuat dan akhirnya pada Mac 1941, Weinebrook menerima pujukan pejabat tanah jajahan untuk menyerahkan Sarawak sepenuhnya kepada British. Pada 6 Februari 1946, Weinebrook telah menyatakan hasratnya untuk menyerahkan Sarawak. Namun demikian, seperti yang dimaklumkan oleh Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah, pada 10 Februari 1946, beliau telah menulis pucuk surat kepada Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak dan membongkar satu rahsia pada tahun 1945 berkenaan dengan pujukan Gerard Matt Bryan dengan menyogok ahli-ahli majlis tertinggi dengan wang atas alasan kerosakan ataupun kesusahan selepas perang. Pada 1 Julai 1946, Sarawak secara rasmi diserahkan kepada Baginda King sebagai jajahan mahkota British. Daripada itulah bermulanya anti penyerahan. Anti penyerahan tersebut dimulakan dengan peranan PKMS ataupun Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak yang telah didaftarkan pada 10 Oktober 1939. Presiden pertamanya ialah Dato' Amar Abang Sulaiman, manakala setiausaha agungnya ialah Encik Johari bin Anang. Penaung persatuan tersebut ialah Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah bin Datuk Bandar Abang Haji Kasim. PKMS terkesan dengan pengkhianatan yang dilakukan oleh Datuk Amar Abang Sulaiman yang menandatangani serta menyokong penyerahan Sarawak. Datuk Amar meletak jawatannya sebagai Presiden dan disandang oleh Abang Haji Zaini bin Datuk Bentara Abang Haji Kasim. Di gambar ini kita melihat ahli majlis tertinggi PKMS yang telah dilantik pada tahun 1946 dan menjadi tulang belakang kepada penyerahan. Dalam semasa persidangan majlis tertinggi, terdapat beberapa orang Melayu ataupun datuk-datuk Melayu yang menyokong penyerahan. Mereka diketuai oleh Datuk Amar Abang Sulaiman, Datuk Pahlawan Abang Mustafa, sebelumnya bergelar sebagai Datuk Bandar Abang Mustafa, Datuk Menteri Haji Zain Muhammad dan Mufti Haji Nawawi. Manakala penentang penyerahan termasuklah Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah, Abang Oping Abang Sapi'i, Abang Kiprawi, Abang Samsudin, Abang Abdul Latif, Datuk Zain, Abang Haji Drau, Abang Ali, Datuk Tunku Muhammad, Abang Mustafa dan DMD. Okey, perkeliling nombor 9. Perkeliling nombor 9 disiarkan dalam waktu kerajaan pada 31 Disember 1945 sebagai amaran keras kepada semua penjawat awam agar tidak terlibat dengan aktiviti penyerahan. Sebaliknya sebagai tindak balas, seramai 338 orang kaki tangan kerajaan berhenti kerja. Kebanyakannya adalah cikgu sekolah di Jabatan Pendidikan. Peranan Tuan Haji Johari Anang, beliau merupakan setiausaha Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak. Gerak kerja PKMS dilaksanakan oleh beliau dari tahun 1936 bersama-sama Allahyarham Rakawi Yusuf dan menggagaskan Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak sehingga kematiannya pada tahun 1963. Pemikiran beliau dipengaruhi oleh Sukarno dan mempunyai hubungan yang baik dengan semua pertubuhan Melayu di seluruh Sarawak, antaranya ialah Pertubuhan Pemuda Melayu dari Sibu. Peranan kaum ibu juga tidak terkecuali dalam anti serahan ini. Peranan kaum ibu Persatuan Melayu Sarawak ditubuhkan pada 16 Mac 1946. Pertubuhan ini diketuai oleh Puan Lily Eberwin dan ahli-ahlinya ialah Cik Haji Bahbol, Puan Sarifah Sipah dan Puan Duri Dol. Mereka mengadakan demonstrasi dan juga bermatlamat untuk menegakkan demokrasi bagi kedaulatan Sarawak dan seterusnya merdeka dari pemerintahan keluarga Brook. Para penonton, begitulah sedikit sebanyak yang dapat diceritakan tentang
peranan penentang penyerahan yang berlaku pada tahun 1946 sehinggalah 1948. Okey. Yang berlaku pada tahun 1946 hingga 1950. Penentangan ini banyak dipelopori oleh orang-orang Melayu di sekitar Kuching dan juga bahagian ketiga Sarawak. Mereka ini telah berkorban nyawa mereka dan ada setengah mereka yang telah meletakkan jawatan demi melihat Sarawak yang merdeka. Oleh itu, kita boleh mengambil iktibar daripada semua hal yang berlaku pada tahun-tahun tersebut supaya kita boleh maju dan melangkah ke hadapan dan juga mengingati kepengorbanan tokoh-tokoh pejuang ini dan seterusnya menjadi pedoman dalam hidup kita bahawa kemerdekaan ini dicapai dengan susah payah. Sekian, terima kasih. Demikianlah tadi syarahan yang telah disampaikan oleh sejarawan muda Encik Samsul bin Mosidi Bujang yang telah membawakan kepada kita kembali ke tahun 1946 dan juga membicarakan mengenai penentangan kumpulan anti serahan. Saudara, dalam menelusuri dan juga merenungi kisah-kisah perjuangan nasionalis kita, ada baiknya untuk kita sama-sama hayati makna dalam rangkap pantun berikut. Sampan kota hilir mudik, dayung patah galang sebatang. Ikhtiar tidak datang bergolek, akal tidak datang melayang. Sama ceramah 2021, syarahan Rosli Dobi dan Rukun 13 dalam episod yang seterusnya akan mengupas satu lagi tajuk yang lebih menarik dan pernah menggemparkan dunia Eropah, iaitu mengenai persatuan pemuda Melayu Sibu. Apakah signifikannya? Apakah yang terjadi? Semoga berjumpa lagi untuk episod yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank you.